Hello guys. Okay, hari ni saya nak buat review tentang model Note 9 Super King 1-to-1 copy original. So maknanya 1-to-1 copy maknanya dia boleh fake casing original dan aksesori original lah. So bagi mudah lah untuk anda nak beli di luar sana. Okay, sebelum tu kita tengok daripada segi luaran. Ini bahagian belakang. Yang saya pegang sekarang ni ialah color blue lah, color biru. Dan ini pula color black, hitam. Okay, jom kita tengok bahagian dalam. Daripada segi kelajuan, sangat memuaskan. Okay, ini bahagian setting. Setting dia sama je macam original punya. Korang boleh tengok di sini. Dia pakai Android 8.4.1. Dan model ni juga dia ada fingerprint. Anda pergi ke lock screen and security. Dan kat sini anda boleh tengok fingerprint. Anda just tekan continue. Anda set dulu. Continue. Okay, sekarang masa untuk scan lah. So saya scan jari telunjuk. So scan di belakang sehingga prosesnya selesai. Scan jari tu biar rata lah. Tunggu sehingga selesai. Okay, bila sudah selesai, anda boleh test. Anda just okay, apabila sudah set fingerprint, jom kita test adakah ia berfungsi. Okay, anda just scan jari, nampaknya berfungsi. Off dan scan. Okay, berfungsi dengan bagi. Sekarang kita test pula bahagian kamera. Dia punya kamera belakang 13 megapixels. Okay, anda boleh tengok 13 megapixels. Dia ada face detect dan macam-macam lagi lah. Okay, anda boleh tengok dia memang sangat clear. Nampak anda boleh tangkap kataan dengan begitu jelas. Kamera memang sangat. Untuk kamera depan iaitu 8 megapixels. Daripada segi kamera memang sangat clear, sangat cantik dan sangat sesuai untuk sesiapa yang kaki selfie. Kamera depan 8 megapixel. Dia ni juga didatangi dengan 2GB RAM dan 16GB ROM. Okey, kita lihat di sini. Dia punya application macam biasalah, kita install di Play Store. So, apa-apa nak download ke, nak install ke, just sign Gmail lah dan install di Play Store. Kita test untuk keypad. Keypad memang tak ada masalah, tak ada problem. Hai, apa khabar? Sihat ke? Nampak keypad memang smooth, tak ada masalah. Okay, sekarang ni kita test pula untuk pen Note 9 Super King ni. Pen dia tak adalah secanggih macam original punya. So dia boleh just touch tu memang tak ada masalah. Okay, kita try test. So pen dia berfungsi lah, memang berfungsi lah. Setakat nak touch tu memang tak ada masalah. Nampak di sini anda boleh tengok click note, kamera. Ok, ini untuk screenshot lah. So pen pun boleh guna untuk touch tu memang tak ada masalah. Sekarang kita test pula untuk internet. Kita try YouTube. Kita ambil satu video.
Okey. Internet pun tak ada masalah. Okay, itu sahajalah sebab sedikit review untuk Note 9 Super King 1-to-1 copy. So kalau korang berminat untuk dapatkan, bolehlah dapatkan sekarang. Harga memang sangat berpatutan. Okey, jumpa lagi untuk next video. Thank you.